Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Rahana Meringing dalam rancangan Selatan Kita. Setiap hari Selasa pukul 10 hingga pukul 10.30 pagi. Sedang penonton hormati, dan pada hari ini Kak Nan bawa para penonton bersama dengan Kak Nan lagi dengan rancangan Selatan Kita mari di Bandar Jala. Iaitu di Bandar Jala akan ada kita kata kereta kuda untuk membawa para pelancong yang datang di wilayah Jala untuk kenal Bandar Jala. Dan alhamdulillah pada hari ini Kak Nan dapat peluang bersama dengan Ketua Pejabat Daerah iaitu yang berbahagia Encik Kong Sekun Cantarat iaitu Ketua Pejabat Daerah Merang Wilayah Jala, dan juga bersama dengan Encik Cakapong Pancok iaitu Setiausaha Tetap di daerah, dan Encik Suryana Bangpu Ketua Bahagian Penerangan berkenaan projek kereta kuda di daerah Merang Jala. อันดับแรกเลยจะถามท่านว่ารถม้าเมืองยะลาแต่ว่าพอเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเป็น Bird City มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะครับก่อนอื่นก็ขอทักทายท่านผู้ชมก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับก็คือที่มาที่ไปของเบิร์ดซิตี้เนี่ยที่ฉายาจริงๆแล้วคำว่าเบิร์ดซิตี้นครยะลาก็คือเมืองนกก็คือเราเห็นว่าเราจัดแข่งกีฬานกเขาซึ่งเป็นระดับอาเซียนเลยซึ่งเราก็เลยได้ฉายาว่าเป็นที่รู้จักของทุกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับทั้งอาเซียนเลยครับแล้วก็เพิ่งแข่งขันผ่านมาจึงได้ฉายาว่าเบิร์ดซิตี้ค่ะเมืองแห่งนกค่ะแต่ว่าพอมาครั้งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมโครงการของเกี่ยวกับรถม้าเพื่อนำเที่ยวท่านคิดอย่างไรคะทำไมถึงมาคิดเกี่ยวกับรถม้าที่จะให้นำนักท่องเที่ยวค่ะจริงๆแล้วมันต้องเริ่มแต่เริ่มแรกที่ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่แล้วก็รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านหลักกระทรวงมหาดไทยที่มีโครงการดีๆก็คือโครงการตำบล5 ล้านนะครับซึ่งโครงการตำบล5 ล้านเนี่ยมันเป็นโครงการวิถีคิดก็คือให้ชาวบ้านคิดกันเองร่วมคิดร่วมทำนะครับแล้วก็ราชการมีหน้าที่เสริมก็คือที่ก็บอกอยู่ตลอดก็คือประชารัฐนั่นเองก็เป็นที่มาของโครงการเนี่ยโครงการรถม้าถามว่ารถม้านี่มันเกิดขึ้นยังไงถ้าเกิดเราจะบอกว่าเนี่ยเวลาเราอยู่3 จังหวัดเนี่ยเวลาเราคิดโครงการกิจกรรมเนี่ยมันต้องที่พระองค์ท่านบอกตลอดว่ามันต้องระเบิดมาจากข้างในก็คือยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงเห็นว่าที่มาที่ไปจริงๆแล้วในอำเภอเนี่ยแค่ในฐานะสนับสนุนแต่ว่าคนที่คิดเนี่ยก็คือประธานชุมชนแล้วก็ชุมชนเขาคิดกันเองก็แสดงว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างของทางฝ่ายในอำเภอกับของชุมชนในพื้นที่จริงๆแล้วมันตั้งแต่ทางอำเภอแล้วก็รวมทั้งจังหวัดแล้วก็ทั้งท่านนายกเทศบาลนครยะลาแล้วก็ร่วมกับชุมชนที่ได้คิดโครงการนี้นะครับซึ่งในโครงการนี้เป็นที่เราคิดกันมาเนี่ยผมโดยวัตถุประสงค์หลักอยากจะเสริมอีกเรื่องนะครับเราเห็นว่าเมื่อเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเวลาพูดถึงยะลา3 จังหวัดเนี่ยคนก็จะมองในอีกมิติหนึ่งแต่การที่เรามามีรถม้าเนี่ยตัวเนี้ยที่นายอำเภออยากเห็นก็คือเมื่อเรามาเมืองยะลาแล้วก็เรานั่งรถม้าชมบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีแล้วก็ชมผังเมืองที่สวยแล้วก็สื่อต่างๆก็ได้ออกมาจริงๆแล้วสิ่งที่คนข้างนอกมองกับที่ข้างในเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักคืออยากจะสื่อให้คนข้างนอกได้เห็นว่าจริงๆแล้วยะลาเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะก็เป็นเมืองที่แบบยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราต้องสื่อให้คนข้างนอกได้รับรู้ค่ะเนี่ยดูจากชุมชนแล้วที่มาร่วมเนี่ยมีกี่ชุมชนคะจริงๆแล้วในชุมชนจริงๆแล้วที่ผมคุยกับทางประธานชุมชนนะครับก็อยากจะบอกก่อนว่ารายได้เนี่ยที่ผมคุยชุมชนเนี่ยก็คือเขาจะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับก็คือส่วนอีกส่วนหนึ่งสิ่งที่ผมดีใจมากก็คือการช่วยผู้ได้โอกาสแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งให้กับชุมชนใช้ในส่วนรวมอีกส่วนหนึ่งก็คือให้คนเลี้ยงม้าเนี่ยซึ่งมีประมาณ20-30 ตัวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ขับม้าจ็อกกี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการบำรุงรักษาเนี่ยครับนี่คือส่วนหลักๆที่ผมบอกว่ารายได้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะตกกับเป็นการหมุนเวียนไปที่ประชาชนคือนอกจากชาวบ้านเนี่ยมีรายได้แล้วก็สร้างภาพลักษณ์จังหวัดยะลาก็เนี่ยมีหลายๆส่วนแล้วก็ที่ผมนำเรียนเบื้องต้นไว้ก่อนครับจะเริ่มให้บริการเมื่อไหร่คะจริงๆแล้วตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่คิดว่ามันบริการแต่เราอยากให้มีความพร้อมซึ่งใน5 หลักเมืองเนี่ยนายอำเภอก็จะร่วมกับส่วนราชการเนี่ยก็จะเอารถม้าเนี่ยไปเปิดตัวโดยมีนายอำเภอเนี่ยจะเป็นผู้นำแล้วก็ร่วมกับพิธีกรข้างๆนายอำเภอซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็นลักษณะของประชารัฐก็คือทั้งราชการแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็กลุ่มต่างๆเพื่อเปิดตัวรถม้าในอีกไม่กี่วันนี้ก็คือวันหลักเมืองดูจากที่จุดที่ท่านวางไว้มีกี่จุดอะคะที่เราจะสามารถใช้บริการได้คือจริงๆจุดที่ได้คุยเบื้องต้นแรกเนี่ยก็คือเราคิดว่า3 จุดหลักๆก็คือสตาร์ทจะ
คือเริ่มจากเทศบาลนครยะลาก็อาจจะชมในตัวเมือง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาชมที่แถวจากนครเทศบาลนครยะลาก็มาที่สวนขวัญเมืองซึ่งเป็นจุดที่ไฮไลท์ของจังหวัดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยจากเทศบาลนครยะลาแล้วก็เรียบแม่น้ำปัตตานี3 จุดใหญ่ๆแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำไปสักพักแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยฟังความคิดเห็นของชาวบ้านที่สะท้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีการเพิ่มเติม ครับ จุดหลังจากนี้ใช่ไหม ครั คะ บ แล้วราคานี่เป็นยังไงบ้างคะ จริงๆ แพงไหม แล้วราคาจริงๆแล้วผมพูดตรงว่าก็ไม่ได้ราคาแพงหรอกก็คืออาจจะใช้ลักษณะของ200หรือ300แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะฝากครับต่อไปใครจะแต่งงานนี่ก็เนี่ยเราจะมีขบวนรถม้าเนี่ยให้คนเช่าแล้วก็รวมทั้งการเดินขบวนพาเหรดต่างๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็หลังจากเดือนรอมฎอนก็คือเมื่อเราออกบวชก็คือรายอ6เนี่ยเรามีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ก็คือกิจกรรมชมรมคนรักม้าก็คือจะเอาม้าทั้ง3 จังหวัดเนี่ยมาจัดกิจกรรมแข่งขัน แล้วก็มีม้าจำนวนมากมายนะครับแต่ก็อีกส่วนหนึ่งผมได้ประสานกับทางอำเภอสายบุรีทางผู้กองเมือง ซึ่งทุกวันเนี่ยตอนที่สมัยผมเป็นนายอำเภอเนี่ยผมเอาม้าเนี่ยมาอัจฉริยะบำบัดก็คือรักษาเด็กออทิสติกเด็กปัญญาอ่อนปรากฏว่าได้ผลมากแล้วก็งานเนี่ยผมก็ใช้เด็กที่เป็นออทิสติกหรือเด็กสมองไม่ค่อยครบก็ใช้ม้าเนี่ยมาบำบัดด้วยนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นอาชาบำบัดใช่ไหม ครั คะ บใช่ครับ ค่ะแล้วในอนาคตท่านวางว่าอย่างไรคะที่ประมาณว่าจะพัฒนาการท่องเที่ยวในเมืองยะลาอย่างไรบ้างคะ ครับก็คือการท่องเที่ยวเมืองยะลาที่ผมบอกว่าบางทีในฐานะที่ผมเป็นนายอำเภอผมโตมาจากอำเภอเมืองเนี่ยเกือบ9 ปี ตั้งแต่เป็นตลาดเล็กๆ แล้วก็ผมเนี่ยโตมาที่นี่ผมมองว่าบางทีการพัฒนากับมิติความมั่นคงเนี่ยเราต้องไปพร้อมกัน ก็ยกตัวอย่างโครงการล่าสุดที่ท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านรองแล้วก็ร่วมกับส่วนราชการแล้วก็นายอำเภอเนี่ยในถนนรวมมิตรที่เราเติมสีให้เกิด เพื่อให้เห็นว่าเนี่ยยะลาเนี่ยมันมีอะไรที่ซอฟต์หลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็ที่ถามว่าอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเราก็ค่อยๆพัฒนาไป แต่ผมเชื่ออย่างว่าอะไรก็ตามที่ระเบิดมาจากข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นความยั่งยืนนะครับ สุดท้ายนี้ท่านอยากจะฝากอะไรกับประชาชนที่นั่งชมรายการของเราอะค่ะ ก็สิ่งที่นายอำเภออยากจะฝากนะครับแต่ในฐานะที่ผมบอกตลอดว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราจะทำงานอะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนไปพร้อม ๆ กันระหว่างภาครัฐและก็ประชาชนนะครับซึ่งในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในรูปแบบของการทำงานโดยเฉพาะ3 จังหวัดเนี่ยที่ผมบอกว่าอยากจะฝากนะครับเชิญชวนพี่น้องทุกท่านที่ดูรายการนี้นะท่านมีโอกาสเนี่ยท่านมานั่งรถม้าสักครั้งเนี่ยท่านแล้วก็เมื่อท่านมานั่งเนี่ยท่านจะประทับใจของความเป็นจังหวัดยะลา โดยเฉพาะบรรยากาศริมแม่น้ำปัตตานี และก็ผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับผมคิดว่าในสิ่งนี้ก็ฝากพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องที่ท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านมายะลาลองท่านมาสักครั้งนะท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านเห็นกับข้างนอกกับภาพข่าวจะแตกต่างกัน เพราะว่าเมืองยะลาก็ถือว่าเป็นผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทย ครับ ก็หลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์ก็เมื่อมีรถม้า เราก็จะได้นั่งเวียนกันชมว่าสวยขนาดไหนสวยอย่างไร เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเพื่อจะไปวางแผนผังของตัวเอง ครับ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอและก็ท่านปลัดและก็ท่านประชาสัมพันธ์นะคะที่มาช่วยมาร่วมรายการกับสตาร์กิเตอร์ของเราในวันนี้ ครับสวัสดีครับ Ya, sedang penonton mati, itulah usaha daripada bahagian kerajaan dan yang kerjasama dengan pihak kita kata pihak rakyat dalam tempat teh untuk nak membangun pelancongan, cara pelancongan dalam tempat teh supaya orang luar dapat datang di wilayah Jalan dan juga mari di 3 wilayah pada selatan. InsyaAllah usaha beliau dan rombongan beliau akan berjaya di masa hadapan dan juga akan kita kata lebih cemerlang lagi di masa hadapan. Sedang penonton mati, kita berehat dulu seketika berjumpa kembali di masa di pusingan yang kedua. วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน วันนี้ออกมาขายของไปกองกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว ดีครับ ไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
Gereja Jalinan Daun Mulung di Kampung Thon, Mukim Kok Kien, daerah Mueang, wilayah Narathiwat. Salah satu lagi hasil kerja kraftangan bagi Mukim Kok Kien, Nenek Pahiang Bo Prom, sebagai kerja kraftangan yang namanya dikenali oleh kerana hasilan setiap jenis sangat detail bagi ramu-ramu bentuk sangat cantik. Ada bentuk biasa dan bentuk 3 mitik. Pahiang cerita bahawa dia menjadi anggota kesenian kerja semenjak muda lagi. Baginda Permaisuri bertetah mengadakan kumpulan kesenian kerja Jalinan Daun Mulung di Mukim Kok Kien untuk menjaga jenis-jenis tempatan, kebanyakan barangan sebagai keperluan rumah tangga dan keperluan harian ataupun sebagai buah tangan jenis kecil-kecil hingga peringkat pertengahan seperti cerana pinang, beg, bekas simpan cermin mata, pelapis, pinang, gelas dan lain-lain. ชีวิตมันดีขึ้นเพราะว่าลูกก็ได้เรียนหมดจบทุกคนได้รับราชการหมดทุกคนเลยแล้วเป็นอันบุญคุณของพระราชินีสมเด็จนี่แหละ Setiap tahun, Pahiang membuat buatan dari daun mulung untuk bawa menghadap Baginda Permaisuri. Nenek Hiang ceritakan bahawa walaupun tidak disaksamakan dengan murah hati Baginda, akan tetapi ingin bawa menghadap untuk ganti dari perasaan mengingati bakti baik Baginda. Masa akan datang, Pahiang menaruh harapan Jalinan Daun Mulung akan ada warisan selanjutnya. Pahiang berusaha menyebarkan hasilan fikiran dan pembinaan gereja kraftangan sempat dengan keadaan semasa untuk adanya orang-orang ingin bertambahan dan ingin tanam pokok mulung di kawasan ini. Akan tetapi tidak demikian oleh kerana tanah tidak sesuai dengan keadaannya. Sekarang ini pokok mulung ataupun daunnya sangat susah mencari. Sekira tidak menanam tambah, kemungkinan membawa kesenian ini tidak ada lagi. Guru mengajar Jalinan Daun Mulung bimbang dalam masalah orang-orang penyambung kerja kraftangan ini oleh kerana ingin menjaga mengikut kehendak Baginda. เวลานี้คนร้ายก่อเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมได้ชาวบ้านเราพร้อมแจ้งตำรวจทหารและกำนันผู้ใหญ่บ้าน วันนี้ญาติพี่น้องอยู่ไกลๆกลับมาเยี่ยมเรามากขึ้นไม่กลัวแล้ว เมื่อก่อนปิดบ้านและรีบเข้านอน แต่เดี๋ยวนี้ปิดดึกได้แล้ว กล้ามานั่งคุยกันหน้าบ้านเหมือนเดิมเพราะไม่กลัวอะไรแล้ว ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว Sedang penonton hati, kita kembali dengan rancangan selata kita untuk pusingan yang kedua. Dan sekarang Kak Nal berada di atas kereta kuda. Dan selepas pada ni Kak Nal nak girang orang kot ni lah, nak tengok, nak kenal abang dah yang mana mengikut projek ni. Dan sekarang Kak Nal juga bersama dengan Encik Ibrahim Derame, iaitu ketua masyarakat di sini di Caru Patana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kuda ni kuda hak abedah lah ni? Kuda hak semacik, ada kuda orang Caru lah. Kuda orang Caru. Kuda orang sini, kita telah orang tempat tes sini lah dah. Berapa lama dah berpera kuda? Kita berpera kuda dalam masanya 2-3-4 tahun dah. 2-3-4 tahun dah. 2-4 tahun kita berpera kuda. Dengan sebab kita ni kasih pada kuda. Dan kanak-kanak Kampung Caru ni kena pada kuda. Lalu tu kita beli kuda mari supaya budak-budak orang kampung boleh tengok. Kadang-kadang kita pergi
tewah atau tam kicikamจังหวัด luar pada Jawa Yala, Pathelung, Setun, Segoro, dalam netaจังหวัด wilayah Selatan Tai. Ya, ada buat kicakam ke apa tak dah dengan kuda ni? Kuda ni kita kira satu kita kanak-kanak di sini boleh naik. Yang dua sekolah mana ada nak minta buat pergi kuda, kuda naik. Gitu tunjuk-tunjuk boleh kena kuda boleh dekat dengan kuda dah, boleh kena kuda dengan cara rapat kita kata. Tiap-tiap tahun kita pergi kuda dalam 10 sampai 20 ekor pergi di Wandek di Sungai Racun. Di Senang Campur. Karena kita kata kuda ni sebenarnya jadi kalau lembu tempat tu banyak dah lembu kuba banyak dah tapi kuda ni masih sikit lagi pak kita dak kenal pun kena dalam terotak dah kena dalam televisyen gitu tapi tak kenal dengan secara nak boleh pergi jamuan jadi sikit lagi mah kita dah. Alhamdulillah lah di sini tu ada kuda banyak oleh tu kepada kalau siapa ingin nak mari tu boleh lah dah. Lepas tu lagu mana boleh abang mari bersama dengan projek hak pejabat daerah ini apa ni Kong Sekun Cantara ni. Ya. Jadi saya ni ada kuda duk pergi 3-5 tercawat ni. Tak putus lagi kereta kuda supaya kita pergi Lampang kita tengok Lampang ada kita klik mari Pak Yuk di sini di Jala. Selalu di Lampang. Lalu itu saya ambil buat projek hantar kepada Nampa supaya minta modal. Beli kereta, buat kereta. Kita beli kereta setengah. Kita buat katik, kita beli katik ni. Ya. Buat sendiri kereta ni? Kereta ni kita ada necang. Tempat teh. Kita beli kakak. Kita beli kakak hok patut beli. Beli kakak patut beli. Ya. Misalnya plastik ni. Plastik, batu. Buat sendiri kalau kayu kita buat sendiri. Net dia tu nak tapering pun kita nak beli juga. Payah dok nak jaga kuda nak dia pandai nak pergi jalan masuk ke bandar. Lama mana dok latih dengan kuda? Ya kita baru boleh 2 ekor baru dalam masa 2 bulan. Lama dok tu kita kata 2 ekor 2 bulan tu kira terlama ke tak lama? Kita rasa pun lama sebab kuda kita ni untuk naik untuk tewah kampung lah untuk tewah locak. Tewah derah. Dia bukan kuda ngerek. Ngerek ni ada kuda kos je pula. Tapi satu hari kita ada modal kita nak akan beli. Kita mengerek. Biasanya kuda abang tak guna untuk tewah derah, tewah laju lompat lakoh pagar gitu. Budak naik. Tak ada sepak, tak ada apalah. Tak supaya zaman dulu ni banyak orang takut kuda. Nampak ya kikir sepak. Hak ni kuda ni kita panggil kuda luk pasum. Lepas apabila mari berlatih 2 bulan dah ni baru boleh 2 ekor. Berlatih tu untuk nak jalan-jalan thamada. Jalan biasa-biasa tak lompat, tak laju, tak apa. Kerana kalau bawa pergi jalan bandar ni dia kena tak boleh bawa pergi cepat dah. Kerana ada mutu kereta banyak. Baru alhamdulillah lah boleh 2 ekor dah. Boleh 2 ekor dah. Ya. Lepas tu apabila kuda abang ni dah kita ambil kata semua dia duk hunggar, dia duk lompat apa. Tapi apabila kita nak guna, nak pakai, untuk nak berjalan dalam kedai, dalam bandar mutu kereta banyak ni, abang rasa keselamatan dia setakat mana? Ya, penting sekali kita kena cek kuda. Kuda biasa kita pegang ni dia tak takut pada ngawal, tak takut pada kereta. Tak kejut. Apabila tak kejut kita ajar boleh dia. Sebab kuda kita ni kuda tewah, budak naik. Kita dan palit ke apa tak ada biasa. Bawa naik kereta ni hanya kita nak ajar dia lari jalan biasa mana, break biasa mana. Pergi biasa mana ajar 2-4 kali lagi lah. Tak payah. Kalau kuda kampung tu payah sikit. Ni kuda luk pasum. Atas sekor-sekor tu ada darah banyak. Darah Arabian, hak Burma, hak Pama. Lepas tu hak terbit, hak angkrik ya darah kuda Thailand ni banyak kira kuda darah banyak campur. Supaya darah ni ya supaya satu tempat teh boleh pera. Kalau kita pera Arabian, hak Arab mai pera rumah tak boleh angkat je. Maknanya satu jenis kuda, setiap jenis kuda dia untuk guna tak serupa. Guna untuk lompat lagu lain, guna untuk nak pikul barang lagu lain, untuk nak bergerak lagu ni ya jenis-jenis kuda pula dah. Kita kata benih dia lah dah. Lepas tu abang harap lagu mana di masa hadapan dengan kita kata hasil ke
kejaya ke lagu mana nak tambah kuda ke lagu mana? Lalu ni kita pacumkan nak makan. Lalu rang labiak. Kita bagi 20% sebagai untuk orang bawa kuda, yang dua untuk tuai kuda, yang ketiga untuk cumcun 30%. 20% lagi saya berikan nak tolong orang susah. Setahun sekali kita ambil modal ni bagi kepada orang susah, sedekah pada orang susah. Orang nak ngaji tak ada untung, sekadar kita kuasa. Yang ketiga ni 60% ni supaya kuda punah. Kereta kuda punah kita ambil mari sipeh. Maknanya rancangan kita ni kita bagi, insya-Allah dah kita buat rancangan kita tu, kita nak jadi pakak-pakak jadi kita kata boleh faedah kepada orang lain, bukan kata bukan kita seorang atau bukan demo lain seorang dak, tapi pakak-pakak orang dalam masyarakat tu pakak boleh dah. Sepertinya ada anak sekolah buat berak saat ni dah kita bagi persen ke gapo sikit sebanyak tu kita bagi ke anak yatim, ke orang susah boleh buat modal mengaji. Bagus sekali. Dah. Dan akhir sekali Aben nak royak gapo, nak pesan gapo kepada sidang penonton di rumah untuk tengok rancangan kita berkenaan nak pergi jalan oleh bandar-bandar ni. Terima kasih kepada Kak. Kita rasa segar hati. Puncai kata pihak kajak potong apa nak yuk tersebana kanyalah we tolong kepada kita apabila kita minta pertolongan. Dia ambil berat pada kupul level kita. Kita di sini kita terima kasih kepada Nampa, Nayuk Terseban dan pihak mana mari tolong buat kita. Kita untuk masyarakat tempat kita supaya pelancong atau orang yang mari rumah kita tu suka hati kata benda baik ni ada tempat kita, tak kena pergi lampang. Tak kena pergi lampang. Terima kasih kepada Kak dan pihak Bahagia Selatan kita. Terima kasih. Ya, sedang penonton hati, dan pada hari ini kerana kita kata dapat maklumat yang terbaru iaitu daripada pihak Encik Ibrahim sendiri, ketua di masyarakat Cumcun Caru Patana di sini, mana beliau dan penduduk di sini usaha bagaimana nak tambah hasil kepada rakyat dan tempat khususnya kepada orang-orang hak pera kuda, dan juga selain ada tambah hasil mereka juga usaha untuk nak kata hasil hak boleh ni untuk nak bagi kepada faedah kepada orang miskin, orang anak yatim supaya belajar boleh tambah pendidikan di masa hadapan. Dan itu adalah bukan kata untuk diri sendiri saja, untuk orang-orang saja, tapi untuk masyarakat di sini. Dan juga apabila selain pada tu jadi orang luar pun boleh kenal, berasa nak mari dalam tempat kita, mari nak berjalan, nak kenal bandar Merang Jala. Karena berharap kata projek-projek seperti ini akan berjaya di masa hadapan dan lagi lebih maju di masa hadapan. Dan pada hari ini Kak Na terima kasih kepada Abang Ibrahim Drame yang bersama dengan Kak Na dalam ruangan Selatan kita. Dan penonton mati, inilah rancangan Selatan kita untuk minggu ini. InsyaAllah kita berjumpa kembali di minggu hadapan setiap hari Selasa pukul 10 hingga pukul 10.30 pagi. Dan pada hari ini akhir kata salam hormat, salam bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.